Nama dia Enjoy, okay? So everyone cakap hi dekat Enjoy. Hi. Enjoy adalah burung kakak tua, malu. Kali lagi Enjoy, Enjoy cakap, Enjoy burung apa? Kakak tua. Okay, so burung kakak tua boleh kita latih bercakap, ha? Ambil masa 6 bulan, ha? 3 bulan ke 6 bulan dia boleh tak? Enjoy, open your wing, buka sayap, Enjoy, buka sayap, buka sayap. And bye-bye semua, Enjoy. Hai semua, wave semua, tangan. Wave, wave, wave. Okay, so Enjoy sangat kerja. Gracias.
You can touch, no? Iguana. Ah, sleepy ah. Eating carrot ah. Kami siha ah okay. Mami, yeso, mami.
Hai, Ge.